Ah, saya dah cium lah. Saya cium di tempat ototnya tu. Ah, itu aku nak cakap. Hi guys. Sup gang. Hi, kita dalam rancangan Bikin Apa Sugar Bomb. Okay. Alright, so Syazul, so apa yang kita nak buat dekat program Bikin Apa tu Sugar Bomb? Okay, so apa yang aktiviti-aktiviti kita nak buat? Hari ni kita nak pakai tudung. Apa ni? Pakai tudung. Boleh pakai tudung lemak? So sebelum korang pakai tudung, aku nak tanya, korang, before korang pergi kerja, apa rutin harian korang? Lalu pagi, first of all, gosok gigi, mandi lah. Pakai seluar, pakai baju, pakai minyak wangi lah. Lepas tu, gerak tu sahaja. Seluar apa nak pakai lah? Saya tak pakai sebab tengah rambut pun barai. So just mandi, keringkan, kerja. Yes, tapi itu lelaki. Dia tak tahu macam mana pula perempuan selalu dia orang prepare. Perempuan selalu lama. Lama, dia yang tudung lagi. Makeup lah, lebih daripada makeup lah. Mandi pun dah sengaja. Dia nak pilih colour tudung lagi. So memang, nak benda kata orang tepung. Satu hari je. Sebelum balik kerja, perempuan dia tu mandi untuk siap pagi esok. Maybe. Kita orang nak challenge korang untuk try pakai tudung. Tak ada hal. Okay, bring it, guys. Kita cubalah apa yang korang rasa selama bertahun-tahun. Tapi sebelum tu korang kena pakai ni dulu. What's that? Oh. Apa ni? Saya nak pakai ni. Ni stocking ke? Ni apa benda ni? Ni tempat ototnya tu. Itu aku nak cakap. Bukan. Kat kepala. So dia di atas kat sini. Okay, so aku rasa Okay. Macam pakai snow cap kot. Senang. Okay. Ni pula tudung untuk korang. Dapat tudung. Ni tudung apa? I think kau pakai shirt hijau lah, boleh? Okay. Tak, mak aku pakai atas bawah. Ke semua tudung tu, aku cakap tudung. Masih? Okay. So tapi sebelum kita nak tengok tutorial dia. So kita ada Mira Filza. Okay. Terus pakai ya. Tu, macam mana? Start the tutorial. So hari ni kita nak challenge Mira Filza pula. Kita tengok pendapat Mira Filza tentang okay, macam mana kita pakai tudung. Lawat tak macam Mira Filza? Lawat macam Mira Filza, okay? Anyways, korang free to guna the paint and 3D kat situ eh. Oh, okay. Baku. Kau ni balik-balik tengok. Ni saya tak tahu ya. Okay, kita ikut lah. Kita ikut. So, first dia kena batu macam ni. Okay, ni from Africa lor. So, dia selit ke belakang. Kat macam ni. Oh, bro, dulu bro. Kena ada macam ini sikit bro. Macam orang Pakistan. Astagfirullah. Macam ni. Sakit ke? Aku rasa dia punya cara ni agak complicated Azu. So yang penting aku tahu dah step dia. Okay, macam ni bawal kan? Tak. Bukan. Bukan. Eh macam ni melekat tu? Tak tahu. Kenapa kau macam mata. Okay, so ambil peniti. Ya, Fiza, dia start kat sini. Okay. Ambil ni, letak kat sini. Jaga-jaga kena kau punya kerongkong lah. Tak bercakap kau. Okay. Tak kau jap. Dah sangat dia buat? Susah. Wadina lah. Aku rasa bro, aku bersyukur lah tak jadi perempuan je. Minta dia macam ya, aku rasa macam ni lah orang pakai selendang. Betul? Apa dia buat? So, aku rasa dia agak complicated. So, kita nak pakai gini je. Oh. Ini lepas sikit. Aduh. Sabar. Tenggelamkan. Sakit. Pakai apa ni? Pakai Maulana. Ini nak bawa bawah kena tajam atas. Okey.
sini. Tu dia kan ada kan kalau kau tengok dia style hijab tu yang saja dia buat kat sini kan. So, okey dah jadi. Tolong pakai kan. Tengok belakang Farid. Kau panggil diri si Jessica. Auralah. So dia buat sini. So dia buat sini. Susah banget. So agak tutup dagu sikit. Okay, macam ni. So I think I dah siap. So tak berpin. Sama. Okay, nak referral log ni lah tutorial yang kita orang pakai. Okay. Macam mana tutorial awak buat? So basically guys, senang nak pakai tudung ni. So sorry for kita you guys out there yang you just said just now you guys are complicated. So sorry sebab kita assume benda tu tanpa kita buat dulu. Berkicap juga kepala. Berpeluh. Tak tahu macam mana perempuan boleh pakai tudung besar-besar sampai berpeluh-peluh. So kita orang patutlah dah pakai lama. Kita orang sebagai lelaki, kita orang respect lah perempuan. So, protect diri anda daripada diusia-usia dengan lelaki luar sana. Oh, jangan! So, basically, tudung ni, dia okey lah. Dia okey. Dia okey. Dia nice melambangkan story. Kejelitaan wanita. Tiba-tiba, saya rasa cantik lah kat sini. Betul lah. Bukan tudung pakai sekarang macam cincin pun lawa. So, apa? So, kita lagi comel. Okay, guys jangan lupa subscribe, like dan komen. So next week, cuba cadangkan dekat bawah apa lagi tutorial yang you guys rasa kita boleh buat. Yes, okay, bye-bye. Ciao!